Dan kini berakhirlah EPL pada musim 2024/2025 dan tanda kepada pasukan Liverpool dah jadi champion. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak review game-game EPL -game yang dah berjalan pada minggu ni Tapi dia lebih kepada recap je lah sebab kita susah nak review semua game kan Biasalah last day dia memang macam ni Dia pun buat game serentak semua So minggu ni ada beberapa game tumpuan juga untuk kita tengok Contoh kalau kita tengok game Liverpool lah Sebab mereka akan celebrate trofi lepas habis game Tak kira lah mereka menang dengan Crystal Palace ke ataupun mereka kalah ke Yang kedua aku rasa game yang paling menjadi tumpuan pada minggu ni adalah game game-game untuk pasukan yang tengah fight untuk top 5 iaitu MC lawan dengan pasukan Fulham, Newcastle lawan dengan Everton, Chelsea lawan dengan Nottingham Forest dan Manchester United lawan dengan Aston Villa. Bukan MU berebut top 5, Aston Villa yang berebut top 5. So game-game ni jadi tumpuan dan kita pun dah tahu dah siapa yang akan layak ke UCL musim depan. Lima team tu adalah pasukan Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea dan juga pasukan Newcastle Fan-fan Newcastle kena berterima kasih dekat MU Sebab walaupun mereka kalah dengan Everton Mereka memang luck lah sebab Aston Villa pun kalah juga Kalah lah Aston Villa paling kurang seri dengan MU sekalipun Aston Villa boleh layak ke UCL Sejujurnya aku just tengok dua game saja, Tapi kita recap juga game-game lain sekali ok Ampun jangan kecewa sangat Aku just tengok game paling tumpuan minggu ni Iaitu Nottingham Forest dengan Chelsea Dan juga MU dengan Aston Villa lah kan Tapi kita masuk MC dengan pasukan Fulham dulu Kalau kita tengok MC lawan dengan pasukan Fulham eh bukan senang lah lawan dekat away so Fulham pun mesti dia ada asat dengki sikit kan tapi dalam game ni Manchester City berjaya overcome semua benda tu dengan menang 2-0 satu gol daripada Guduhan satu gol daripada Haaland kali ni Haaland tak tolak dah penalti dia fikir tu aku bagi kat Marmus pun Marmus bongok biarlah aku ambil kalau aku bongok sekalipun aku puas hati juga kan aku ambil penalti so dalam game ni Haaland ambil penalti Haaland boleh skor so Manchester City menang 2-0 dan mereka finish dekat nombor 3 kalau nak beza dengan nombor 2 Arsenal pun tak jauh beza Arsenal 74 mereka 71 point so ni adalah worst season untuk Manchester City tau worst season untuk Manchester City under Pep Godela bayangkan worst season pun dapat nombor 3 dalam EPL cuma tak menang apa-apa trofi lah musim ni kalau kita masuk sekali Community Shield tu ah memang kira sekali lah tapi kalau tak masuk tak menang apa-apa FA Cup tak ada Carabao tak ada EPL tak ada UCL pun tak ada so tanah untuk pasukan Manchester City berjaya layak ke UCL kita masuk ke game kedua iaitu game champion pada musim ni iaitu Liverpool mereka seri dengan Crystal Palace satu sama Game ni ada satu momen menarik ya, lah, Yang mana dua team saling bagi guard of honor Ah, Walaupun Liverpool je champion EPL Tapi Liverpool pun bagi juga guard of honor Dekat pasukan Crystal Palace Sebab apa? Sebab mereka dah menang FA Cup FA Cup tu memang nampak macam Eh lah FA Cup je pun kan ah, Tapi kalau tiang menang habis juga Tapi disebabkan apa yang special FA Cup untuk Crystal Palace ni Ni adalah first major trophy untuk mereka tau Dan aku memang bagi thumbs up lah untuk Liverpool Sebab buat guard of honor dekat play-play Crystal Palace sedangkan depa tak perlu pun. So mula-mula Crystal Palace bagi guard of honor dekat player-player Liverpool sebab jadi champion EPL dan lepas tu Liverpool pula buat guard of honor untuk player-player Crystal Palace. Tapi kalau hang tengok game ni, game ni pun aku ada tengok sikit lah kan. Game ni main macam mabuk lagi dua-dua team ni kan. Macam dah tak ada apa nak liga dah. Tak lah dah tak ada apa nak liga tapi main lah elok sikit. Eh, tapi Crystal Palace score dulu jaringan daripada Ismail Lasso dan Muhammad Salah berjasamakan kedudukan dekat hujung-hujung game. Paling kurang tak mahu lah rosakkan mood kan. Seri tu kira okey lah tu kan. Dan Liverpool juga kena kad merah Ravenberg. tapi kalau hampa tengok daripada segi gameplay apa semua Liverpool memang control game ah cuma Crystal Palace sejak Oliver Glasner mai dekat Crystal Palace ni lah, dia depa ada satu identiti baru tau yang mana kalau hampa pasal hati depa ni tak kisah kalau tim lawan pegang precision ke apa semua janji depa pun punya attack mesti clean yang tu yang bahaya sebenarnya Crystal Palace depa tak perlu pun pegang-pegang bola lama-lama depa just kena bertahan sikit-sikit lepas tu go attack dan cara attack depa tu bukan counter attack macam kita tengok Brentford buat counter attack dok cara depa attack tu nampak slow je tapi tiba-tiba sampai ah, itulah Crystal Palace Dan aku tak sabar nak tengok macam mana musim depan Liverpool pun sama kan Liverpool kan baru champion Kita nak tengok adakah Liverpool boleh kekalkan EPL musim depan Dan kita nak tahu Crystal Palace Lepas mereka dah jadi juara FA Cup Bolehkah mereka guna momentum ni Untuk jadi tim yang lebih baik pada musim depan Sebab kalau kita tahu musim ni Crystal Palace berjaya finish nombor 12 Game yang ketiga iaitu Newcastle dengan Everton Ay Newcastle kalah dengan Everton dekat tempat sendiri tau Memang memang nasib baik lah dalam game ni Game ni kalau kita nak kata Everton padu memang dia padu tapi lebih kepada pickford yang perform dalam game ni pickford dah buat 6 crucial save tau kalau dia tak ada mungkin Newcastle senang-senang skor -senang 1 ataupun 2 gol dan Everton dapat gol daripada Alcaraz 1-0 dan waktu ni ramai kata oi Newcastle akan terciduk lah daripada UCL apa semua kan tapi lalalah kali nasib baiklah pasukan Manchester United berjaya kalahkan Aston Villa kalau Aston Villa paling kuat seri dengan MU pun dia pun dah boleh potong dah Newcastle tapi itulah kan kalau kita nak kata pickford seorang pun perform tak ada juga sebab game ni dia tak ada lah one sided game ni lebih kepada serang menyerang dan aku nak bagi pujian dekat play-play Everton lah dia pun main dekat Sanjay Park kot bukan main dekat home dia sendiri dia pun main dekat away tapi dalam game ni dia pun memang main alright tu nasib baik Pope perform juga goalkeeper dia tu pun perform tau dia buat lima sih dalam game ni tapi itulah yang lagi perform Jordan Pickford tak bola langsung dalam game ni bagi aku Everton bontong gila dia pun dapat keeper macam Jordan Pickford Jordan Pickford ni aku rasa dia dah lama dah underrated dalam EPL lah sebab dia ni kalau hampa tengok lah memang konsisten daripada segi safe, daripada segi long ball, daripada segi ball playing bagi aku dia memang goalkeeper yang sepatutnya lama dah main top top club adalah EPL. Hangpa rasa macam mana? So bila kita cakap tadi Newcastle lag bila depa ni tak tersingkir daripada top 5 tu kan? Ah ha, kita sembang pasukan yang selamatkan depa iaitu Manchester United. MU menang 2-0 dengan Aston Villa. Oh, MU dalam game ni aku rasa depa buat prank ke apa? Bose ni kan? Dalam lah game main elok pula. Hari tu lawan dengan Tokna main macam harap. Tapi dalam game ni MU main walaupun lawan duk kata kan alas lawan 10 orang boleh menang. Tapi kalau tengok daripada awal game MU memang dominate the game. Tak kira lah Everton main sebelah orang sekalipun. Dalam 20-30 minit pertama Aston Villa tak nak shot langsung tau. Manchester United tak selak aku tentu buat 4-5 shot on target dah. Ada banyak gila peluang dalam game ni untuk MU score lagi awal. Tapi itulah MU Martinez memang solid dalam game ni. Dan juga masalah finishing daripada play-play Manchester United. Aku duk tengok lah bawah dah MU ni kan Macam aku cakap lah MU ni kalau ada striker baru Memang solid Dan sebelum dah lagi pun Kita macam Oi apa yang Amorim buat ni kan Dia tak start kat Onana Bukan tak start kat Onana Dalam team pun tak ada Dekat bench pun tak ada Amorim lagi pakai Tom Heater dekat bench daripada Onana Lepas tu Gun Nacho pun tak ada Dengan cerita Dua-dua ni nak keluar daripada MU Aku tak kisahlah Dia pun nak keluar Kalau ke, dia pun nak stay ke Janji dia pun bahagia So MU dapat gol Daripada Ahmad Diallo Good assist daripada Bruno Fernandes Yang kedua gol penalti untuk Christian Eriksen Tapi dalam game ni Ada banyak isu jugalah sebenarnya Yang mana yang pertama Alta Bayadir Waktu tu Morgan Rogers Berjaya rampas bola Daripada tangan dia Dan tentu Morgan Rogers nak score lah. Bila dia dah score Dah sekalipun Tiba-tiba referee dah tiup Dah whistle sebelum tu Orang mesti heran lah kan Pasal apa referee tiup Serangan time Bayadir tak pegang habis Lagi bola tu So Morgan Rogers rampas bola tu Dan sekalipun VAR dah review Dia pun still cancelkan gol tu juga Bagi aku Aku rasa macam Bayadir luck betul ya lah. Aku rasa MU Walaupun dah buat unana Bayadir tu tak boleh harap Jadi first goalkeeper lah Dia dalam game ni Memang tak confident Memang nampak selalu buang bola walaupun ada juga good good save dia buat tapi bagi aku tak cukup kualiti lah dia pun tak bagi ketenangan dekat belakang bila dia jadi goalkeeper tim Hang mungkin dia boleh stay lagi dekat MU musim depan tapi as backup dan mungkin dia pelan-pelan improve dan MU kena go goal untuk goalkeeper baru kalau nak singkir kat Onana jangan dorak dekat dekat Bayidi sahaja sehingga dua harap dekat dia memang jam musim depan dan seriously kalau Hang tengok ah Manchester United main dalam game ni memang nampak macam Hang rasa macam eh ke mana performance ni sebelum ni ha, Hang rasa macam tu MU dalam dia ni main alright Link up play cantik Crossing menjadi Chance creation pun menjadi Hoyland pun nampak ada banyak chance juga dalam game ni Tapi tak boleh score ha, lah geram sikit kat dia kan Cuma Maguire dalam game ni ay, eh, Dia macam orang tu lah orang kata kan Bila timit-timit lain tengah perform Dia buat high pula kan Maguire dalam game ni banyak betul lah Dia buat high kan ha, Tapi satu benda kita tak Kak Merah Amy Martinez Yang tu memang bongok betul lah Amy Martinez Aku rasa tu memang last choice dia buat lah Aku tak tahulah dia fikir habis ke tidak Sebab tengok muka dia tentu macam muka tak fikir habis je kan Boleh pula waktu tu Hoyland dah lepas daripada dia lah Bagilah Chan Hoyland nak score goal kan Hoyland dah lama tak score goal Sekali dia body Hoyland tu macam main rugby Noh mat Memang habis lah memang kena Kak Merah Sebab dia halang peluang untuk jaringkan goal Dan bila habis game lah tengok lah Unai Emery memang mengamuk tau Lagi-lagi tag MU dapat penalti tu Yang waktu tu amat kena tackle dalam kotak penalti Dekat ujung-ujung tu Waktu tu Unai Emery dia siap tepuk tangan lagi dan mengaji referee dia kata ah, bagilah bagi dekat MU dia pun bukan masuk UCL pun so itulah Manchester United berjaya kalahkan Aston Villa dan what a good performance daripada Manchester United dan aku harapkan musim depan dia pun tak pray lagi lah main leg lock macam ni ok tak mau tak mau sudah bagi lagi kat Bukit Alil LA lah. okay, kita masuk ke next game iaitu Chelsea dengan Nottingham Forest ho Chelsea dengan Nottingham Forest ah. Ha? Game ni memang panas eh? Sepatutnya game ni lah game tumpuan minggu ni. Chelsea dengan Nottingham Forest. Chelsea main dengan Messi. Paling kurang mereka seri pun mereka ada boleh layak dah. Cuma agak risiko lah kena tengok Deza Aston Villa dengan Newcastle. Tapi nasib baiklah dua-dua tim ni kalah. Nottingham Forest pula, mereka mau tak mau, mereka kena menang. Ah, ha, mereka kena menang ataupun seri. Sebab kalau contoh lah mereka menang, tim team menang, ah, mereka paling kurang boleh pergi Europa League. Tapi dalam game ni bukan setakat mereka tak menang main dekat home mereka. Mereka kalah pula dengan Chelsea. Aku tengok Chelsea ni lah. Kan kita cakap kekuatan depo dekat bahagian flank tapi kekuatan bertahan depo juga ada dekat bahagian flank dan juga dekat bahagian tengah aku nak bagi pujian dekat player-player pasukan Chelsea tahu sebab depo ni memang betul-betul bagi everything dalam game ni walaupun depo main dekat away Play macam Reece James play macam Levi Colwill depo bila kena menyerang depo turun-turun tahu walaupun depo tengah duduk dekat corner atas tau kan contoh bila ambil corner N'Golo Forest buat counter attack depo pecut turun bawah tau bukan depo dua lah semua player-player Chelsea pecut turun bawah nak tolong defend sebab itulah dalam game ni N'Golo Forest depa tak boleh main counter attack laju dan Anthony Elanga dalam game ni memang totally dikunci. Depa tak bagi space tau untuk player-player yang lah, selalu dribble lah, ataupun speed macam Elanga, macam Ola Aina. Memang dalam game ni Chelsea jaga depa. Setiap kali pemain-pemain macam ni dapat bola, Chelsea akan kepung depa. Bagi paling kurang depa akan buat trick lepas tu depa hilang bola. Walaupun kita tengok mula-mula Nottingham Forest lebih bahaya, depa ada juga banyak peluang dalam game ni tapi depa tak boleh skor bukan sebabkan Robert Sanchez perform. Robert Sanchez pun ada perform jugalah dia buat dua juga tapi ada juga chance dan nah, sepatutnya Nottingham Forest boleh bendam tapi dia pun tak score untuk Chelsea pula dia push betul-betul gunakan play macam Madueke Pedro Neto Palmo untuk attack menyerang di atas dan juga jadu Sancho ha, ah, Sancho dalam game ni kurang menjadi sikit lah tapi dalam tengah menyerang saat Chelsea serang saat Nottingham Forest serang tapi tiba-tiba dekat hujung-hujung game ai defend buat high pula dah waktu tu tengah kalut dalam kotak penalti tiba-tiba tertanduk bola ke belakang lelah kali Neto boleh pasir dekat Kowei Kowei boleh score gol pertama dan gol tu cukup-cukup cukup penting untuk Chelsea lah sebab depa nak release the stress dekat sana. Sebab kalau hangpa tengok Chelsea memang dalam game ni walaupun depa boleh fight dengan Nottingham Forest tapi nampak depa ni pressure. Dengan satu gol yang depa score tu mungkinlah boleh menenangkan depa balik. Dan lepas tu kita boleh tengok lah lepas depa score tu depa main buang masa je. Dan aku nak ucapkan tahniah dekat pasukan Chelsea Dan berjaya layak ke UCL selepas 4 tahun tak selaku depa dah tak main UCL. Ni first time aku depa layak ke UCL dalam zaman pemilikan baru depa. So Enzo Marisco dia buat kerja yang baik. Kalau lah depa menang Conference League nanti, kita boleh puji lah Enzo Maresca kan. Bawa Chelsea ke UCL, mana trofi pula tu. Dan untuk pasukan Nottingham Forest, aku agak kecewa juga dengan depa pada hujung musim ni. Sebab apa? Sebab kalau kita ingat balik ah dalam 2 3 bulan lepas, Nottingham Forest ni kita boleh kata depa ni dah confirm dah nak masuk UCL tau. Sebab kalau kita tengok tim macam Liverpool, Arsenal memang confirm buat dua dah. Tapi Nottingham Forest tu pun confirm dia nombor 3 tentu. Depa memang tak bergerak turun pun lama depa stay nombor 3 tu. Tapi tiba-tiba dekat hujung musim mungkinlah disebabkan depa pressure ke apa semua. Dalam kali depa dah start hilang form lepas tu kalah banyak game dan terpaksa bersaing sampai last minute untuk fight tempat ke UCL. Dalam kali depa dapat tempat ke Eropah juga tapi bukan UCL lah, bukan Europa League tapi Conference League. Dan aku rasa benda ni bagus untuk depa sebenarnya. Sebab kalau lah contoh depa masuk UCL, aku rasa Nottingham Forest ni tim depa tak cukup ready lagi lah untuk main UCL. Kalau depa masuk Conference League, mungkin mana kita tahu depa boleh go untuk dapatkan trofi pada musim depan. Ha tengok muka owner Nottingham Forest, barai betul. Ha itu dia dah marah Nuno dah. Patu tiba-tiba dalam game ni kalah lagi dengan Chelsea. Ay aku tak tahu dah mengamuk macam mana kan. Dan Arsenal, ah Arsenal pun menang dengan Southampton tapi itulah dalam game ni Arsenal pun tak ada apa Southampton pun tak ada apa dalam game ni. Arsenal dah confirm nombor 2, Southampton pun dah satu singkir. Tapi dalam game ni, Fefe Southampton tahu dia pun tersingkir dalam liga pun. Dia bahan Arsenal loh. Kesian betul lah dekat Arsenal ni kan Team nombor 20 pun bahan diapoh. Tapi Sok pun tak sedar diri Depa dah bahan Arsenal lah Mereka kata Spurs menang trofi Hampa tak menang lagi Dalam game tu memang Mereka duk throw Arsenal lah Tapi Arsenal still menang dalam game ni So Arsenal dalam game ni Turunkan beberapa player Yang akan mainkan last game Mereka dengan Arsenal Contoh macam Zichenko Macam Sterling Sterling tu sebab low lah kan Zichenko kemungkinan besar Tak akan sama dah kontrak Dengan pasukan Arsenal Dan juga Terni pun Akan tinggalkan Arsenal Lagi menarik Kiran Terni pun score dalam game ni So Arsenal menang adalah game ni dengan gol kemenangan daripada jaringan kapten Depo iaitu Martin Odegaard. Game ni fair-fair Arsenal aku tak tengok lah. Tapi kalau hampa tengok game ni kan, hampa rasa game ni okey ke? Tidak apa boleh komen dekat bawah, okey? So, musim pun dah habis, Arsenal belilah striker baru. Lagi tampak lagi kot kan. beli midfield-midfield, striker tak beli, lah kali musim depan botol lagi. Dan game terakhir, Tottenham dengan pasukan Brighton. Tottenham kalah 4-1 dengan Brighton. Aku tak tahulah nak kata apa dalam game ni ah. Aku terkejut ke tidak lah. Sebab ni Tottenham main dekat home depan sendiri. Memanglah mereka dah kata mereka di champion dekat Europa League kan. Tapi still game is game. Mereka kalah part 1 dengan Brighton dan depa mulakan game ni dengan baik. Depa skor gol pertama gol daripada Solanki. Tapi second half disaster performance daripada depa kena 4 biji daripada Brighton. Hinshelwood 2 gol, O'Reilly penalti dan juga Diogo Gomez gol last minute. So kita boleh kata dalam game ni Brighton memang bantai tok no habis bisalah. Walaupun depa baru jadi champion Europa League tapi kekalahan ni aku harapkan tok nem tak main main lah kan musim depan sebab depa hang depa duduk atas relegation tau. MU barang-barang musim ni pun nombor 15 tak ada lah jauh sangat dengan depa kan nak, nak kata MU jauh sangat dengan, dengan Tottenham apa, apa tak jauh pun MU 15 Tottenham 17 dua-dua sama bengok tapi Tottenham musim ni dia pun kalah 22 kali tau lah. tapi boleh masuk ke UCL memang betul-betul padu so kalah 4-1 dengan Brighton ni dan aku harapkan Ash Postekoglu bolehlah bawa pasukan Tottenham jadi better team next season sebab next season depa bukan setakat akan fight dalam EPL depa juga akan fight untuk title UCL title ke masuk UCL jelah kok kan tapi wan kau kok poster kolom mana UCL mana kita tahu aku ingat dalam game ni Tottenham nak gunakan momentum game lepas lepas depa dah menang Europa League untuk bantai Brighton tapi rupanya depa gunakan game ni untuk buat pesta aja depa main relax-relax aja -relax dalam game ni kena bantai 4-1 dengan Brighton kalau main relax-relax seri satu sama dengan Crystal Palace tak apa juga kan tapi itulah tak mau cakap banyak depa pun duk bantai MU final kan so tu video kali ni Minggu ni dia lebih kepada EPL Recap lah Dan terima kasih kepada hampa semua Yang teman aku Untuk perjalanan musim ni Tak kira lah hampa bahan ke Hampa bersama ke Hampa semua viewer Pala Bola Studio Dan aku nak minta maaf lah Semalam aku tak buat live dekat Pala Bola TV kan Ada urusan sikit lah Yang tak dapat dia elakkan Itulah aku tak buat live Terus MU main elok MU main macam prime lah Bila aku tak buat live ah, Rave MU ni Dan kita tak buat best 11 pilihan kita lah Sebab kita tak sempat nak tengok semua game apa semua kan So takut lagi kita pilih salah So hampa boleh drop base best eleven apa dekat komen Hampa rasa siapa yang patut masuk dalam best eleven pada minggu ni Boleh komen dekat bawah ok So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tu sampai habis Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe Aku Sulean, Assalamualaikum